Ha, jantan. Jantan, jantan. Bosak gila ada kucing tu. Okay, ni 6x6. Yang ni kita boleh dapat hint. But we are the pro Sukido player. Sukido. Sudoku. I mean, I'm not a pro, but aku dulu siap beli buku yang tebal tu lah yang ada kadang-kadang. Ada beratus-ratus dalam tu, 500 apa semua. Aku rasa ada lagi kot, yang tu pun tak habis. I don't know why. Aku bila nak habiskan, aku tak tahu. Tapi aku nak start balik kot. And I have an urge to do it. Sorry about that. Next one. Okay, kelabu. So this is this one, this one, this one. Okay, nice. Still manageable lagi lah. Okay. Okay, si tumpuk. Settle lah semua. Oyen, Oyen, Oyen kat sini, Oyen kat sini. And this one should be kelabu. Yep. Settle kelabu. This one. Ni kucing tiga color. Three layer tea. Tak tahulah mana mau kucing tu. What is this? Should be this one. Ya, semuanya hitam kat sini. Yang ni this one, this one. Nice. Shuttle. Kakak dia pun buat variety of music. Same music. Maybe sebab bajet kot. Lagipun game ni murah aja. Dalam beberapa ringgit sahajalah. Tak sampai 10 ringgit aku rasa. So that's why I understood why lah. Tak ada lagu variety of songs. Okay. Okay, shuttle. Labu. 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 Labu and kelabu. This one. Next. Shuttle. Ah, sebab nak dapat kucing yang seterusnya ni. 2, 4, 6, 8, 9. Oh, memang ada 9 kucing ke sini. Lily! Oh my god, comelnya. Oh, dia tak sama macam dalam ni lah. Dalam game punya ni. Lagi handsome ni. Oh, dia macam belah dua. Oh, yen putih tu hitam lah kan. Ha. Someday in 2015. Oh, paling muda ni. Di antara ni. Kofino dengan siapa ni nama dia? Aku lupa lah. Julie. Rescued Mogi being petted for Fino. Likes being petted and like Fofino. Oh, dia betina. Let's go Fofino. Let's go again. It's like visitors rain. She was rescued pregnant from the streets and is mother to both Lino and Giovanni. Check it out at game credits. Oh. So, Lino and Giovanni tak ada dalam game ni kot. Hello, Jubok. Okay, the stream. Yang ni apa tadi? Judy. Apa tadi lah Judy? Okay, let's go. Ooh, okay. Spicy meatball. Okay. Okay, sini. Do.
Okay. Mana dia? Kita perlukan si raccoon. Okay, Oyen should be stuck with Oyen right now. Hitam dengan putih. Dia tak sidur. Dia Judy. Okay, Judy. Judy kat sini. Okay, Judy ni dah settle. Fofino, kita boleh settlekan Fofino dekat sini. Nice. Okay, ni pun dah settle. Lily. Okay, nice. Nice, nice. Okay, settle. A showing. Tasty treats. You have improved the chance of introducing cats properly. Can I use this as a hint every time you see the tasty treats? You can choose to reveal two right answers. Oh, okay. So, okay, kelabu kat sini. Lepas tu. Oyen and Oyen. I mean, Fofino. Fofino settle. Nice. What is this? Lily, Judy dengan Fofino dah ada dah. Okay. Raccoon tak ada lagi. Okay, aku blur sekejap. Ada banyak kosong kat sini. Tapi kita boleh habiskan dengan Lily. Still lagi on hold. Okay. Aku tak tahu nak start dengan apa ni. Okay, should be here. Let's do this one, this one. Okay, Judy, Fofino, Lily belum lagi. Lily, siap. Settle Lily. Who is this? Should be this one, this one, this one, that one. Okay, next. Aku macam blur saat tadi. Sebab banyak sangat kosong kat belah ni. Yang ni dah settle eh. Dia paling dapat kucing pun pula. Aku rasa dapat, I don't know, any good. Who's that Pokemon? Okay, Judy is done. Okay, Fofino here. Fofino, okay, on hold on that. What about Lily? Lily, there is no hint of Lily. Yeah, damn. Okay. Ini kita boleh dapat kat sini. Then sini and sini. Okay. Swing the kelabu asap kat situ. Yeah, kelabu asap settle. Sekarang Fofino. Not yet. Okay, Fofino here. Fofino here and here. Okay, Fofino, Lily. Lily. So Lily on there. Siapa ni? Ada dua tempat lagi untuk Lily. Tiga je ni. So cannot decide yet. This one. Yep. Lily settle. Nice. Mesti problem dengan raccoon ni. Tak tahu. Dia tak dapat apa. Romeo. Damn. Oh, Siamese.
Mixed breed adopted. Someday in 2016, being petted likes cat toys. Just like his cat sister, Leona. His real name is Fofo and he is a lovely blind cat. Oh, wow. The blind cat, that's why dia pejam mata. Tapi dia rupiah ada mata. So, yalah macam pelik kan. Dia betul nak mata, so maybe that's why dia pergi mata dia. So, kita ada Lily. Cantik gambar ada bubuh dalam game ni. Okay. Let's go. Yeah. Go Romeo. I don't have any idea. Okay, Romeo here. How about Judy? Judy. Judy right here. Okay, Lily, you can sit here. Also here, I guess. Completed. Okay, Fofino. Fofino here. Plus two. How about Judy? Yeah, completed Judy also. Okay, Romeo. Romeo. I need your help. Romeo. Romeo here, here and here. Okay, Romeo siap. Semua ada feature yang kita dah kenai. We recognize dah settle. Daripada tak sesat dah. Yep. Shuttle. Swing. Okay. This one, the club WhatsApp one. Okay, how about you, Lily? Lily want to sit here. Okay, Lily settle. Fofino. Judy here, here. Okay, settle. Romeo, want to sit here, Romeo. Here and here, settle. Okay, apa yang tinggal lagi? This one. Shuttle. Berebo. Approach dia lain sikit bila aku main nak by number. So, aku nak try settlekan satu persatu kucing ni. Apa ni kucing? Oh, ni yang kelabu tu. The grey one, this one. Yeah, how about you, Judy? Judy, wanna sit here? Okay. Lily. Buffino. Fino here and here. So can we complete the Judy one? Judy. Nice. So next is the Boyangi. This one. Romeo. Not this one. It's Romeo. Romeo. Okay. Saya nak panggil dia mai sini pula. Okay. Here and siapa ni eh? Okay, nice. Kena kucing yang baru kah? Vitus and Cat Toys. You have improved the chance of introducing cats properly. You can now use this as a hint. Every time you see the cat toys, you can choose to reveal three right answers.
So this is wow. Dari color dia lawa gila dengan apa? Apa ni, pantulan cahaya matahari. Sassy and fearless. 8 October 2016, breed adopted Mogi likes cat toys being by windows. Oh, ni tempat dia lah ni. Dislikes children. Damn, tak suka ludas dia. Trivia, his brother to two deaf cats, Lino and Giovanni. Check them out at Game Credits. Oh, brother to two deaf cats. Wait. So, dia anak kepada... Huh? Itu brother. I mean... He is brother to two deaf cats. Maybe abang angkat kot. I don't know.